Polis menumpaskan sindiket pengedaran dadah dipercayai didalangi penuntut kolej swasta warga asing menerusi beberapa sebuan di Shah Alam dan Petaling Jaya minggu lepas. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya ACP Muhammad Fakhruddin Abdul Hamid berkata, lima penuntut warga asing dari Asia Barat yang belajar di kolej swasta sekitar ibu kota dan seorang penganggur warga tempatan berusia antara 20 hingga 34 tahun ditahan. Dalam sebuan pertama kira-kira 6.30 petang Khamis lepas, dua suspek ditahan di lobi di sebuah pangsa puri di Sungai Wei Petaling Jaya bawa kepada penahanan dua lagi suspek di sebuah rumah di pangsa puri yang sama. Dan dua suspek lagi ditahan pada Jumaat lepas di tepi jalan persiaran golf Shah Alam kira-kira 6.15 minit petang susulan penahanan pertama. Dalam sebuan itu, polis merampas dadah jenis ganja seberat 11.5 kilogram bernilai lebih RM34,000 dan polis turut melampas pelbagai peralatan pembungkusan dadah selain tiga kereta yang digunakan untuk kegiatan itu. Menurut ACP Muhammad Fakhruddin, sindiket terbabit menyasarkan penuntut kolej warga asing di sekitar Sungai Wei dan Damansara sebagai pelanggan mereka. Semua bayaran dibuat secara tunai atau transaksi secara bersemuka bagi mengelakkan kegiatan itu dihidu pihak berkuasa. Dadah dijual dalam paket yang kecil berharga RM100 untuk 3 gram. Sindiket berkenaan dipercayai aktif sejak 4 bulan hingga setahun yang lalu dan kesemua suspek direman 7 hari dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B atau Dadah Berbahaya 1952.